Jom nyanyi, jom nyanyi. Walaupun tak faham. Okey, okey. Ana antuk. Okey, okey, okey. Abu Raina, agil Abu Raina, maafkan aku. Okey, okey. Shwaya, shwaya. Faham, faham. Kullu hika. Harik, harik, habibi, shwaya. Shwaya, shwaya. Okey? Okey, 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 okey. Ana. Yalla, kam, kam, kam. Okey, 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 okey. هيك كمان ما في معلوم انت هيك فيه الله الله بس الله الله Go Portugal!
cabang A, Nur Al-Adin Awalope. يا عم الأردن هناك حجي عياني Oh, my God.